Anak bagi pejo kat dia. Ujung. Woi, try set. Kenapa berhenti anak sayangnya? Siapa berhenti tadi? Dayan. Dayan ah. Buat lagi. Kami. Woi. Datang boleh. Dayan. Dua kali dah. Kenapa buat tawa try? Tempat yang sama. Kau lupa. Dia pasak budak dia berhenti lah. Ya. Kau nak pasak apa lawan? Dua kali dah. Oh, sayang eh. Dia tak kau video nak teruskan larian. Yang penting pergi corner flag dulu. Dia ada touch tak apa. Dia tak pergi corner flag. Dah pancit dah. Menang skram. Okay, menang. Okay, mantap. Tengah hari. Duit untuk ni cepat turun jangan hujung. Jom, korek. Patah balik. Afif. Dah tak. Dah cepat turun. Tengok bola. Hei. Dah tak undur balik. Tengok bola. Hujung. Hujung. Hey! Offside apa ni? Nombor berapa ustaz? Ada yang ni. Dia nak ambil video, Kau nak tengok mai sini. Dia nak ambil video. Mai di sini. Ambil dulu. Bos sikit. Maju. Okey, situ. Dekat ustaz. Tak apa. Bola apa? Tarak dua-dua. Tinggi tak makan lagi. Itu apa? Hujung! U15. Kau bagi dia aku tak makan. Tas. Terus! Under 15. Dia campak, Dato. Hei! Saya jangan campak pegang. Sayang lah. Luk bola terbang. Hei! Pegang ketah. Pegang campak. Sayang bola. Jennifer, Mia Sofia. Under 15. Merata cikgu. Padang cyber, padang Allah Tuhan yang tahu. Siap kena halau guru besar lagi. Oh ya. Banyak udah mana tu? Try. Yeah. In. Dah lebih. Out. Udah sampai sini ni. In.
In ramai-ramai. In ramai-ramai. Out. In. Out. Tengok. Tengok orang. Tengok orang. Tengok orang. Tak habis lagi guys. Tak habis lagi sebenik lagi. Tengok orang guys. Guys. Tengok orang. Eh habis dah. Habis dah. Ha? Apa tu? Rap. Ya yeah, buat rap. Sir. Pasal apa tu? Tak, kita relax lah. Cuba nak cari rap pun. Tak. Tak. Dia pun dah nak lawan. Pasal apa buat? Ni tahu. Eh, dia tak nak lawan, saya okey. Tengok. Okey. Ni. Malah dia tu. Sama bagi semua sekolah semua dia tu. Tak ni relax tu. Dia buat dia. Tak, saya balik eh. Ya. Tidak, turunkan. Turunkan sekejap. Kamu cakap siapa suruh saya kan kamu kan? You want to be run, take the whistle, take the cups. Keep it ball here. Energy, disputing, talking. Back, left and play. You are not 10, don't play. Jaga hujau! Hujau! Good! Eh, tengok bola lah. Tengok bola, jangan tinggalkan bola. Jangan bagi punggung kat bola. Cepat. Back, tengok bola, tengok bola. Eyes on the ball. Siza, jaga. Farid, jaga. Check in. 1-2, 1-2. Guys, sebenik lagi guys. Tolonglah. Please. Please guys. Tolong cikgu sekali ni je. Guys, sekali ni je guys. Cikgu percaya kat kamu. Rakan. Masa dah berapa minit lah. Cepat tengok bola, tengok bola. Time. Dah start. Tengoklah masa. Touch! Best sikit! Touch! Sebab jazz saja lah. Pair dua. Hujung! Orang tak ada! Tak apa! Tak kena! Hai! Touch! Mata balik terlakang! Kalau touch! Kalau offside! Try tu diterima! Jangan offside! Sayang eh! Lepas ni, tunggu. Jangan sebab dia orang nak main. Tunggu, stop. Ha? Dah. Saya tak tahu lagu mana tadi, siapa duduk main kamera ni. Hai, Nina dah datang ke sini. Datang, Nina. Tengok bola, cepat turun ke. Oh, oh. Oh.
Laju dia dia. Laju dia dia. Laju dia dia. Laju dia dia. Setia! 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 Eh Farid aja. Eh Farid. Ah silap. Farid. Farid sorry, cikgu silap. Cidia, yang ni nah. Ai ai. Jigit-jigit nama orang lain. Makan. Jigit-jigit nama orang lain silap nah. Sorry sorry sorry. Lagi betul tarik dia masuk ambil dia lah. Dah nampak yang tim lawan tak boleh digan dah. Ha. Aku kau tarik masuk dia pun. Tengah-tengah. Itulah. Baik. Tak pula. Ini. Pressure sikit. Up, up pressure. One. Tak bangun dah. Pressure sikit, bagi pressure sikit guys. Back 10 kita. Bola kita guys. Attack. Attack. Siza. Dua. Double. Double. Yes. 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 Dayan. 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 Wow. Wow. Dayan. Bukan. Dek. Tengok dek. Tengok dek. Eh. Eh long. Ah. Okay. Long. Ah. Sorry. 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 Rep. Sir. Sorry. Sir. Tengok, tengok rep, depan lagi. Depan rep, tengok, tengok rep, tengok rep. Depan lagi. Jaga hujung. Our ball. Our ball, guys. Our ball. Subhanallah. Allahu Akbar. Speed, go, speed. Makan. Ciza, Farid. Farid, bola kau lagi, Farid. Depan dia, depan dia, Farid. Depan dia. Jangan makan, jangan makan. Jangan makan, Dami. Patutlah dia yang tepi ni. Patutlah. Ada jampi dah ada buah-buah pula. Ayo ring, buka ayo ring coki-coki. Ayo ring cikgu nak. Cikgu ke. Aduh tu. Kita kena menang game ni. Kita kena menang.